Cari nilai bagi setiap yang berikut menggunakan kalkulator. Beri jawapan yang betul kepada dua tempat perpuluhan. Jadi kita tengok punca kuasa 3, 15. Jadi kita akan dapat kalau guna kalkulator, nampak tak? Punca kuasa 3 ada dekat sini. Bak sini ialah punca kuasa 2. Atas dia ialah punca kuasa 3. Jadi kita atas punca kuasa 2 kena tekan shift. Shift dan tekan, nampak tak? Ada punca kuasa 3, 15. Jadi kita akan dapat 2.466. Dia kata nak dua tempat perpuluhan. Jadi 2.466, nampak tak? Sekarang ni sama dengan 2.466. Dia nak dua tempat perpuluhan sampai sini je. Sini ialah 6. Jadi kita akan dapat 2.47. Okay. Yang ni pula negatif 74. Jadi, bila guna kalkulator, okay, punca kuasa 3 atas punca kuasa 2, tekan shift, tekan punca kuasa 3, nampak? Tekan shift, tekan punca kuasa 2, dia akan jadi yang atas dia ni. Di mana ini ialah punca kuasa 3. Negatif 74, kita akan dapat negatif, nampak? Negatif 4.1983. Negatif 4.1, berapa tadi? 983, 983. Jadi dia nak dua tempat perpuluhan. Jadi sampai sini je, dua je. Ini ialah 8. Jadi bila bunda negatif 4.20. Okey, yang ni pula punca kuasa 3 164.2. Jadi punca kuasa shift, tekan punca kuasa 2 ni dan 164.2. Kita akan dapat 5.4759. 5.4759 punca. Dua tempat perpuluhan sampai sini. Sini ialah 5. Jadi kita akan dapat 5.48. Sekarang 7/9. Okey. Jadi tekan shift, tekan punca kuasa 2 akan dapat punca kuasa 3. 7/9. Jadi pecahan 7/9 kita akan dapat negatif 9.9. Kita akan dapat shift punca kuasa 2. Nampak tak? Kita akan dapat punca kuasa 3. Jadi pecahan 7/9. Kita akan dapat 0.9196. Jadi 0.9196. Dua tempat perpuluhan sampai sini je. Jadi ini lebih daripada 5. Jadi akan tambah sini 0.92. Dan akhir sekali. Okay. Shift. Tekan punca kuasa 2 akan dapat punca kuasa 3. Okay. Shift. Tekan lagi pecahan. Kenapa shift? Sebab nak nombor bercampur. Jadi negatif 1/2/5. Jadi kita akan dapat negatif 1.1186. Nampak tak? Negatif 1.18. Kita nak dua tempat perpuluhan. Jadi 8 ni lebih dari 5. Jadi negatif 1.12. Negatif 1.12.